di situ. Sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang tidak faham, tidak ada tafakuh dalam aulawiyat. Aulawiyat maknanya priority. Dalam hidup beragama, betul tak hadirin dan hadirat, ada urusan-urusan agama yang kita patut dahulukan dan mana yang patut kita kemudiankan. Betul tak? Antara perkara-perkara wajib, salat yang 5, dengan salat duha, dengan salat tahajud, dengan salat witir dan lain-lain, mana yang kita patut utamakan, yang wajib atau yang sunnah? Yang wajib. Itu maknanya. Dalam masalah umpamanya ibadat, masalah fiqh, ilmu fiqh, ilmu tasawuf, kalau ada ilmu itu, dengan ilmu akidah, mana yang kita patut dahulukan dari senarai nama-nama ilmu itu? Ilmu akidah. Betul tak, setengah-setengah masyarakat kita kadang-kadang mereka fokus ilmu-ilmu yang sebenarnya letaknya di bawah, yang atas tu dia mereka abaikan. Salah. Mereka lebih suka umpamanya ada income, lebih suka bantu orang lain, lalu family sendiri kebuluran. Mana boleh? Keluarga lah dahulu, baru orang lain. Itu namanya fiqhul awlawiyat. Bagus, sudah diterjemahkan dalam bahasa kita, kitab fiqhul awlawiyat. Cantik. Di antara fiqhul awlawiyat yang disebut oleh Imam atau Dr. Yusuf Al-Qaradawi, kita dalam berusaha hendaklah kita lebihkan atau dahulukan yang membawa faedah lebih banyak daripada faedah yang sedikit. Beliau buat contoh firman Allah pada surat Al-Jumu'ah, apabila selesai salat Jumat, hendaklah kamu bertebar di atas muka bumi mencari rezeki, dan banyaklah berzikir pada Allah, semoga kamu menjadi orang yang beruntung. Lalu kata beliau, berbanding seseorang yang selesai Jumat terus iktikaf sampai asar, sampai maghrib, sampai isyak baru balik. Kita, kata beliau, tak katakan itu amal tidak baik. Tapi berbanding dengan selesai salat Jumat, bertebar mencari rezeki, teruskan kerja-kerja di pejabat atau dimanapun. Hadirin dan hadirat, antara dua amalan itu mana yang membawa pulangan lebih ramai faedahnya? Keluar atau duduk? Bila duduk di masjid, pahala iktikaf dapat tak? Tapi pahala iktikaf untuk dirinya seorang diri. Tapi apabila dia bekerja sebagai driver taksi, dia pergi ke kedai runcitnya, buat kerja-kerja dagangan, betul tak? Bila dia dapat income dan rezeki, selain faedah untuk dirinya, juga untuk istrinya, untuk anaknya, untuk adik bapaknya, untuk keluarganya, betul tak? Itu yang dimaksudkan fiqhul awlawiyat. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, nah, Ustaz tidak bermaksud tidak jelaskan satu demi satu. Baik, Ustaz ambil yang pertama dengan yang terakhir lah. Okey, Ustaz, apa itu fiqhus thawabit wal mutaghayyirat? Kita mesti juga ada kefahaman mana perkara-perkara dalam agama yang tetap tidak boleh berubah-ubah, dan mana perkara-perkara yang boleh berubah-ubah menuruti atau memenuhi kehendak zaman. Tentang salat tak boleh berubah-ubah. Subuh 2 rakaat, maghrib 3 rakaat. Masalah akidah tak boleh berubah-ubah. Itu maknanya sawabit, sabit, dah tetap. Mutaghayyirat itu ada kaitan dengan muamalat. Boleh tak muamalat atau urusan perniagaan dan perdagangan boleh kita sesuai dari semasa ke semasa? Di zaman Rasul tidak ada jual beli melalui internet, karena tak ada pun di zaman itu. Di zaman Rasul tidak ada jual beli dengan memasukkan shilling, tekan button, keluar minuman lengkap dengan pulangannya sekali. Betul tak? Caranya itu boleh berubah-ubah dari satu zaman ke zaman yang lain, asalkan tidak ada unsur tipu menipu dan eksploitasi.
Itu maknanya. Ada yang sawabit dan ada mutaghayyirah. Itu juga perlu tak adanya kefahaman. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam sirah Rasul sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam pernah mendoakan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma agar beliau menjadi orang yang memiliki ilmu agama yang mendalam dan mahir dalam ilmu tafsir, sehingga beliau dikenal sebagai turjamanul Quran. Orang yang paling pakar dalam tafsir Al-Quran adalah Abdullah bin Abbas. Ini ada kaitannya dengan kesan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika beliau masih baby. Beliau masih kecil, Nabi Muhammad doakan beliau. Tolong ikuti doa baginda, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, anugerahkanlah kepadanya, yang dimaksudkan di sini Abdullah bin Abbas, kepahaman yang mendalam tentang urusan agama, dan ajarkanlah ia ilmu ta'wil. Yang dimaksudkan di sini ilmu ta'wil, ilmu tafsir. Bapak-bapak dan ibu-ibu, bila kita dapat anak, cucu, boleh tak kita doa sebagaimana doa Rasul kepada Abdullah bin Abbas? Boleh. Tolong ulang sekali lagi. Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu at-ta'wil. Boleh juga kita sebut nama, umpamanya anak tersebut bernama Ahmad. Allahumma faqih Ahmad fid din. Faqih, jangan hu itu tak payah lagi, itu kata ganti. Berilah dia faqihhu, berilah Ahmad fid din, yaitu kepahaman yang mendalam dalam urusan agama, wa 'allimhu ta'wil. Hadirin dan hadirat, mendoakan anak ketika baru lahir sangat mustahab. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menceritakan ketika menjelaskan ayat 38 dari surah Ali Imran, yaitu doa ibu Maryam terhadap Maryam. Allahumma inni u'izuha bika wa zurriyataha minasyaitanir rajim. Itu bunyi doa ibu Maryam kepada Maryam ketika Maryam lahir. Maknanya, ya Allah, aku mohon perlindungan daripadamu untuknya Maryam dan zuriat keturunannya dari gangguan syaitan. Komen Nabi, ekoran dari doa itulah akhirnya Maryam melahirkan Nabi Isa. Ekoran dari doa tersebutlah ketika Maryam baru lahir didoa oleh ibunya, ya Allah, aku mohon perlindungan untuknya Maryam anakku ini dan zuriat keturunannya dari gangguan syaitan. Ekoran dari doa itulah akhirnya Siti Maryam melahirkan Nabi Isa. Itu juga bagus kita doakan untuk baby yang baru lahir. Allahumma inni u'izuha bika. Kalau anak laki-laki, u'izuhu bika wa zurriyatahu minasyaitanir rajim. Bunyi ayat u'izuha, ha itu untuk perempuan. Saya ada sebut di dalam buku yang saya tulis, pendinding dari gangguan syaitan untuk bayi. Termasuk doa Ibnu Abbas ini, ya Allah, berilah dia kepahaman tentang agama yang mendalam dan ajarlah dia ilmu tafsir. Kesan daripada itulah akhirnya Ibnu Abbas mendapat gelaran turjamanul Quran. Pernah diriwayatkan bahwa Raja Rom kirim satu pertanyaan kepada Muawiyah yang ketika itu di Baghdad. Bertanya tentang manakah bahagian bumi yang pernah mendapat pancaran matahari untuk seketika. Setelah itu, bahagian bumi itu tak pernah mendapat pancaran matahari sampai hari kiamat.